Hai korang, kalau perasan semalam aku ada post gambar untuk buat logo YouTube. So hari ni kita buat tutorial sikit. Okay, cara nak guna hanyalah pakai PixArt sahaja. Okay, so buka PixArt and then go to cari Pic Canvas. Pilih yang warna putih macam ni. Okay, tekan next. Pertama kita akan buat background dulu. Nak buat background yang bulat tu dulu. So pilih yang bulat ni. Now you change color based on what color you want lah. So macam aku pilih warna orange. Kalau warna biru boleh pilih biru. Ataupun hijau pun hijau, depend. Tarik bulatan ni, put it on the center. Next, and then edit image. So daripada edit image ni, sekarang ni kita akan scroll dan kita akan pilih untuk letak gambar dulu. Kita add photo and then pilih mana-mana gambar yang korang rasa nak tu lah. Korang besarkan dulu sikit and then lepas tu korang kena crop. Korang kena tekan create. Pilih area mana yang kita nak. Korang boleh customize lah crop ni. Buat belah-belah tepi. Tapi masa ni kalau comot sikit pun tak apalah. Dan lepas tu korang tekan next and dia terus pilih macam ni. Kalau korang perasan dia tak fully kan. Tapi tak apa, dalam stage ni dia still lagi korang boleh top up. So kalau boleh yang step masa ni kena buat dengan details lah. Detail tu kena on point, barulah korang punya hasil nanti okey. Mostly done. Kita crop ni hanya untuk nampak badan kita saja. Ok, lepas tu bila dah settle boleh tekan next. Now dah siap yang ni. Dia ada setengah kalau tak detail betul-betul, still boleh erase balik lah. Nasihat aku buat sikit-sikit, nanti kalau ada apa-apa yang tersalah korang boleh undo balik. And then letak gambar ni di center. Macam aku ni, aku nak tunjuk benda ni macam 3D. So aku make sure dia terlebih. Macam kepala aku tu dia terlebih daripada bulatan tu. So nampak macam kepala aku ke arah keluar. Sekarang ni kita nak ubah, nak buat biar rupa aku ni jadi macam kartun sikit. So korang boleh tekan yang ni lah. Boleh edit apa semua. Ni boleh pilih level kartun nak yang macam mana. Boleh sketch lah. Kalau tak nak follow yang macam kartun ni pun tak kisah, dia banyak lah sangat option dalam PixArt ni. Nanti korang boleh check it out sendiri. Ok, letak dekat center betul-betul. Ok, sekarang ni next ni sebab kita nak nampak 3D, yang area yang bawah tu erase, make sure biarkan ikut outline yang bulatan warna orange di belakang tu. So nanti korang akan nampak hasil macam badan aku ni berada di dalam bulatan tu. Sebenarnya tak. Logo kita ni nampak macam 3D. Alright, okay, everything rasa macam dah on point. And then you tekan save. Dan lepas tu korang boleh tekan untuk add kan bulatan yang baru.
buat macam awal-awal tadi, pilih bulatan, circle. Tekan circle, yang ni kita tak nak ada fill lah. So remove fill, make sure kita nak yang outline dia saja, stroke saja. Korang kena tarik sampai bulatan tu sama dengan outline yang warna orange tadi tu lah. Dan kemudian kalau di kepala aku tu, kalau pasal ada outline tu, yang tu korang boleh erase, boleh delete balik. So kalau tersalah ke apa, boleh undo balik lah. Alright, so nampak macam ok kan? Ok, nampak macam kepala aku keluar daripada outline. Tambah satu lagi, kita nak buat biarkan ada outline sketch di badan aku tu. Pilih sketch. Kita nak biar nampak macam ada outline di sekeliling, tapi ni optional lah, kalau korang tak nak buat pun tak apa. Nanti korang boleh tengok balik dalam PixArt ni, sebenarnya dia banyak lagi benda yang boleh buat selain daripada yang ni. So dalam kes ni aku nak buat outline yang tadi warna putih tu, aku nak tukar kepada warna hitam. Alright, so sekarang ni dah outline macam ni. Ok, kalau dah rasa semua dah ok. Alright, macam tu tak? Ok, cool kan? Ok, now boleh save, then save to your phone. And then boleh check. Alright, so aku rasa ni sajalah tutorial. So harap-harap membantu. So yang ni korang boleh guna logo untuk mana-mana personal korang punya social media, ataupun YouTube channel ke, Instagram ke. Okay, kalau nak tambah alat tu nanti ataupun tulisan tu boleh. Alright, so that's all from me. Dan jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okay.